Okay, hai semua. So, untuk part 2 macam Dr. Sandra janjikan hari itu adalah untuk pemeriksaan saringan setiap tahun untuk wanita. Okay. Sebagai wanita, anda tak perlu nak takut untuk ke klinik untuk menjalankan sebarang pemeriksaan. Simple je sebenarnya. Okay. Jika anda takut dengan hospital ataupun anda takut dengan doktor, boleh bagi tahu doktor dulu. Tahu kenapa tak? Sebab kami ada ubat untuk menenangkan anda sebelum kita menjalankan pemeriksaan. Okay. So, sebagai wanita, setiap tahun apa yang perlu kita cek? Yang pertama adalah anda harus cek tekanan darah. So tekanan darah ni kita akan pakai alat macam ni, okey, untuk nak memastikan tekanan darah anda tinggi ataupun rendah ataupun normal. Kalau terlalu rendah pun tak elok untuk badan juga. Boleh jadi pening, boleh jadi nak pitam, boleh jadi selalu letih. Kalau tekanan darah tinggi, then bermaksud ada penyakit darah tinggi. Kalau normal, very good. Okay. Selain daripada tu, kita nak cek gula juga. Okay. Alat untuk cek gula, dia nampak macam ni. Okay. So, dia ada benda yang kecil ni. Dia ada jarum yang sangat kecil. Kita akan cucuk dekat ujung jari tu. Lepas tu, dapatkan nilai bacaan tersebut. Bacaan tu boleh buat dua jenis. Satu lepas makan ataupun lagi satu sebelum makan. Yang mana pun sesuai juga. Tapi yang paling tepat adalah sebelum makan. Okay. So, yang ini setahun sekali anda boleh buat, alright. Tapi juga harus ingat, anda kena buat pemeriksaan darah juga. Okay, periksa darah pula macam mana? First, doktor tu dia akan ikat dekat sini. Lepas tu dia akan masukkan jarum, dia akan tarik keluar darah tak banyak pun. 10 cc ataupun 10 mil je, sikit je darah tu. Okay. Darah tu pula akan dihantar ke makmal. Okay. Bila hantar ke makmal, apa yang kita nak cek? Kita nak cek darah merah, iaitu hemoglobin. Okay. So, darah merah ni biasanya wanita dia suka rendah sikit. So, bila dia rendah pun menyebabkan anda letih. Kita nak at least 12.3 ke atas. Pernah tak you all ingat kalau masa mengandung tu misi selalu cakap, eh, darah rendah lah, kena makan bayam, kena makan kerang, macam tu. So, hemoglobin kita nak cek. Selain daripada tu, ada beberapa lagi komponen daripada darah merah kita nak cek. Seperti sel darah putih, lepas tu kita nak cek platelet juga. Okay. Daripada tu, kita juga akan cek kolesterol. Kolesterol baik, kolesterol jahat, kolesterol jantung dan juga total kolesterol. Now, ramai yang ingat kolesterol tu, kolesterol jahat je ke doktor? Ha, saya tak tahu pun ada kolesterol baik. You all tahu tak? Kolesterol baik tu kalau rendah dalam badan anda, anda akan senang jatuh sakit. So, bila kolesterol baik anda rendah, kami akan ajar apa makanan yang perlu anda makan untuk naikkan balik kolesterol baik itu. Bukan semua kolesterol tu jahat. Okay. Bila kolesterol jahat pula tinggi, kami akan adjust pemakanan. Tengok umur anda. Okay. Kalau umur tu memang perlukan ubat, kita akan start ubat lah. Okay. Kalau tak perlu, kita akan start anda dengan diet dulu. Okay. Kolesterol jantung pula macam mana tu? Okey. Itu bermaksud mungkin badan anda tak ada kolesterol, tapi kolesterol tu duduk dekat jantung tu je. Ha. Kan jantung kita dia pam macam ni. Dia ada saluran darah dekat dalam. Okey. So imagine saluran darah tu macam straw. Okay, so darah tu keluar, mengalir macam ni. Okay. So kalau kolesterol tu duduk dalam jantung kita, dia jadi sempit. Bila dia jadi sempit, dia boleh menyebabkan masalah jantung seperti mungkin boleh jadi serangan jantung. So kalau ada kolesterol jantung, kita akan ajar makanan apa yang perlu pula nak jaga khas untuk jantung tu. Kadang-kadang ubat kolesterol untuk jantung adalah berbeza. Okay, so apa lagi yang kita akan cek? Buah pinggang. Mesti kena cek, okey. Lepas tu, gout. Okey, buah pinggang tu kita nak tengoklah air kurang ke, air terlalu banyak ke, ataupun ada makan ubat ke, jamu ke yang mengganggu buah pinggang dan juga mengganggu hati. Ha, kalau suka makan ubat-ubat tradisional ataupun jamu yang tak ada kelulusan kementerian, yang you all just beli online ke, you know lah, perempuan kita ni nak cantik lah, nak kurus lah, okay? Kalau kita buat macam tu, so kadang-kadang dia akan menyebabkan hati kita tak elok. Sebab tu kita kena selalu cek. Setahun sekali cek cukup, okay? Tapi kalau anda ada penyakit,
macam darah tinggi ke, kencing manis ke, atau penyakit hati ke, kadang-kadang doktor akan suruh cek 6 bulan sekali. Okay? So ikutlah doktor tu, dia plan untuk anda macam mana dan anda ikut pemeriksaan tersebut. Okay? Then selain daripada tu, kita akan cek kencing pula. Nak cek kencing tu, kita nak tengok ada jangkitan kuman kat air kencing ke tak. Lepas tu kita nak tengok ada batu karang ke tak. Lepas tu kita nak tengok ada protein ke tak. Protein ni kadang-kadang kalau kita ada batu karang ke, atau kita ada buah pinggang bengkak ke, kadang-kadang ada keluar protein. Nah, ini Dr. Chandra cuma bagi tahu kemungkinan dia sahaja. Okay. Kenapa kita perlu cek? Tapi ramai je Dr. Chandra cek, saya tengok normal. You all kan memang bagus, sehat, selalu makan sehat, betul tak? Ha, kan? Bukan selalu makan junk food sekali-sekala tu, tak apalah. Okay. Now, itu adalah pemeriksaan umum. Tapi, pemeriksaan khas untuk wanita pula. Apa dia? Jom kita tengok. Okay. Now, ada satu ni kita kata pap smear. Ramai yang tak tahu pap smear tu bermaksud kita nak check daripada bawah, iaitu di alat di alat sulit anda, ya. Okay, ataupun alat kelamin anda. Okay. So, kalau bahasa doktor kita kata vagina. Okay. So, ramai yang sebenarnya takut bila nak check benda ni. Okay. Tapi bila melahirkan anak, sebenarnya lagi sakit daripada check up ni. Ha. Check up ni tak sakit pun. Okay. Dr. Sandra tunjuk alat dia tau. Okay. Now, yang ini kita kata mulut itik. Semua orang suka cakap mulut itik. Okay. Kita biasa pakai yang besi ataupun yang plastik. Kalau plastik, sekali pakai, lepas tu kita buang. No sharing. Okay. Kalau yang besi macam ni, kami lepas pakai, kami akan cuci. Lepas tu kami akan sterilkan supaya boleh dipakai. Jarang dah pakai, biasa pakai plastik je. Okay. Nah, kalau yang besi kan kita takut sejuk. So, sebelum anda nak pakai, nak buat anda selesa, kami akan panaskan dia sikit dulu. Okay. So, see? So, dia ini kita masuk ke dalam faraj macam tu. Lepas tu, kita akan buka sikit. Okay. Bila buka, ini yang saya nampak dari depan ni. So, mulut ni anda punya faraj. Okay. So, dekat penghujung dekat sini, saya akan nampak mulut atau mulut serviks kita kata. Okay, iaitu mulut kita kata rahim. Okay. So, ini adalah untuk pemeriksaan rahim, dalam, isi dalam rahim tu. Okay. So, apa yang kita nak cari dalam ni adalah biasanya kita nak tengok ada tak sel-sel yang pelik ke, kita nak tengok ada tak kita punya, ada jangkitan kuman ke, dan juga kita nak tengok dan pastikan tidak ada kanser cervix. Okay, cervix tu adalah pangkal rahim, ya. Mulut pangkal rahim kita kata. Nak kata mulut tu senang sikit, you all nak faham. Okay. So, contoh bila Dr. Sandra dah masuk macam ni kan. Okay, saya dah buka sikit kan. Saya tak buat apa pun. Saya ambil berus ni. Saya just masukkan kat sini. Kat pangkal rahim awak tu dia bulat. Saya just bulatkan macam ni 360 darjah. Saya keluarkan dia. Lepas tu saya akan ambil slide. Okay, slide tu nampak macam ni. Tak boleh buka pula. Okay, slide tu nampak macam ni. Kita sapu ke atas ni, tutup dan hantar ke makmal. Itu je. Okay. So, sebenarnya kadang-kadang bersama pun mungkin lagi sakit, sayang. Oi, okay. Benda ni tak sakit pun. Yang ni pula ada saiz dia. Kalau you kurus, kami pakai saiz M. Kalau yang berisi sikit, kalau you kurus, kita pakai saiz S. Kalau you berisi sikit, kita pakai saiz M. Okay. Kalau yang isi lebih banyak sikit, kita pakai saiz L. So, bila kita pakai saiz yang sesuai untuk anda, dia tak sakit. Okay, alright. Nah, paling sesuai kita buat pap smear ni adalah 3 tahun sekali. Okay, anda sexually active, kiranya anda buat seks ataupun tak buat seks pun, semua perempuan kena check untuk 3 tahun sekali. Tapi jika anda kerap sangat seks, kerap bertukar pasangan ataupun pasangan anda mungkin bermasalah sikit, anda pun boleh buat setahun sekali. Okay,
sebab kadang-kadang penyakit kelamin boleh menyebabkan kanser serviks dalam jangka waktu yang panjang. Bukan dalam jangka waktu yang terdekat lah. So dalam jangka waktu yang lebih panjang macam 10-20 tahun juga. Okay, alright. Nah, tips. Nah, Dr. Sandra bagi tips. Okay, nak buat macam mana nak lagi selesa? Nombor satu, pastikan bagi tahu doktor anda jika anda takut. Nombor dua, selalu kencing sebelum pap smear. Okay, alright. Nombor tiga, kalau saya akan suruh bawa headphone ke, headset ke, atau tak bawa pun tak apa, bawa handphone ke, apa ke, boleh pasang music. So Dr. Sandra tanya dulu, kalau awak jenis takut tu, saya akan suruh pasang muzik, awak dengar muzik sambil saya buat. Tak sampai 5 minit pun kita check. Okay, faham? Alright, kalau kita buat dengan betul. Okay, lepas tu nombor berapa saya lupa dah. Lepas tu, selain daripada tu, kalau tak nak dengar dengan muzik, saya akan ajar cara nak bernafas. Okay, so bila doktor buat pemeriksaan, tarik nafas yang dalam, tahan sekejap dan lepaskan nafas. Boleh kira 5 saat macam tu. Cuba divert fikiran anda, okey? Jangan fikir, doktor tu tengah buat apa kat bawah tu? Aduh, takutlah. Bila you takut, kita akan kemutkan faraj kita. So, bila dia kemut, dia sakit. Bila you relax, you fikirkan benda lain, okey? Dia akan senang dan selesa. Okey, lagi satu pula, kalau dapat doktor macam saya yang suka cakap banyak, you boleh je sembang dengan doktor tu, okey? Ataupun doktor tu akan sembang dengan you. Macam contoh kalau saya tanya lah, you kerja apa, keluarga berapa orang, anak berapa orang, macam tu. Kalau awak pula yang jenis sembang, awak kacau doktor tu. Tanya doktor tu, doktor umur berapa, doktor kerja kat mana, anak doktor berapa orang. Ha, you kacau lah doktor tu sikit. Kami tak terganggu sebab kami dah biasa buat. So, tidaklah nak kata macam bukanlah operation dekat bilik pembedahan yang perlu macam konsentrate macam tu. Kami tahu, kami nampak, so kami masih boleh berseimbang ataupun bercakap dengan anda. Okay? So far, faham tak tentang pap smear dan kenapa kita tak perlu takut? Okay. Pap smear ni juga penting macam Dr. Sandra kata tadi untuk kita nak check untuk kanser rahim. Kita kata kanser pangkal rahim, kanser cervix kita kata. Okay? So dia tak ada kaitan dengan rahim tau. Patient selalu datang kata, saya nak scan rahim. Scan rahim tak boleh tentukan kanser cervix. Hanya pap smear boleh tentukan kanser cervix. Okay, so next, apa pula pemeriksaan dia? Okay, next pemeriksaan adalah untuk scan perut. Okay, scan perut ni kalau ada yang ada masalah ya, contoh seperti fibroid ataupun ada cyst ataupun ada masalah batu karang macam tu, boleh scan setahun sekali. Okay, contoh macam fibroid tu dia satu ketulan yang ada dekat rahim atau dekat tepi rahim yang diperbuat daripada tisu, otot macam tu. Okay, tu fibroid. Fibroid menyebabkan period kita tak lancar macam tu. Okay. Nombor dua, cyst. Cyst pula, dia kecil-kecil, dia bulat, dia berisi ayak. So, dia akan nampak warna hitam dalam scan. Okay. Dia ni pula, dia tak ganggu sangat period kita, tapi dia suka nak buat senggugut. Ha. Kebanyakan pasien yang ada cyst ni sebenarnya boleh mengandung, tapi jika cyst tu banyak, kita kata PCOS. Okay? Polycystic Ovarian Syndrome, di mana susah sikit nak mengandung. Sebab tu kita akan scan secara berkala untuk nak pastikan anda sihat ke tak. Dan kami akan ajar anda diet yang spesifik untuk cyst ni supaya senang nak mengandung ataupun supaya tak dapat apa-apa simptom lain daripada PCOS ni. Sebab PCOS ni suka buat-buat perempuan ni jadi gemuk. Lepas tu bila makan pure kurus ke apa ke, tak kurus-kurus pun. Ha. So dia kena ada diet yang spesifik dia. Okay? So batu apa? Ha, okay, batu dekat buah pinggang kita. Okay, kita kata batu karang. Okay, tapi ramai yang tak tahu pundi kencing dekat bawah ni pun boleh ada batu juga. So bila kami scan, kami akan scan buah pinggang dan juga scan pundi kencing untuk nak tengok ada batu karang tak.
Batu karang ni selalu jadi kalau anda kurang minum air masak, okey. Lepas tu kadang-kadang boleh jadi faktor genetik, okey. Lepas tu ada kencing berdarah. So bila ada kencing berdarah, doktor dah suspek dah, oh you ada batu karang. Ramai yang ada batu karang tapi bila dia tak sakit, kami tak tahu. Bila anda datang untuk sakit pinggang, that's why kadang-kadang doktor akan cek kencing. Lepas tu you fikir, saya sakit pinggang. Kenapa doktor suruh cek air kencing pula? Okey, sebab bila sakit batu karang, kadang-kadang dia sakit pinggang juga kat tepi ni macam tu. Ataupun dia senak hari-hari. Dia boleh juga ada macam kencing pedih ataupun kencing tak lawas. Okey, so ini untuk batu karang pula. Batu karang hempedu, apa dia? Ni perut kita. Dekat tepi ni ada satu organ kita kata hempedu. Dia kecil je. Tapi dalam dia suka ada batu. Bila kita makan makanan yang kolesterol tinggi. Macam seafood, telur kuning, benda-benda yang berlemak. Okay? So, batu ni diperbuat daripada kolesterol, ada garam dan banyak lagi komponen dia, dia macam bilirubin. Okay? Alright? So, dia suka ganggu hati kita. So, untuk kalau memang tak ada masalah tu, tak payah scan setahun sekali lah, 2-3 tahun sekali nak check ke apa ke, boleh. Tapi yang ada masalah setahun sekali, anda boleh check untuk pastikan okey ke tak. Fibroid anda okey ke tak? Batu karang tu banyak lagi ke tak? Perlu tak saya makan ubat? Ataupun saya dah okey dah, saya dah sihat dah macam tu. Okey. Kepada yang pasang IUCD, alat kita kata dalam rahim untuk mencegah kehamilan tu, seeloknya check setahun sekali. Dia punya position dia tu, takut dia lari. Kita kan pasang alat tu untuk 5 tahun kan. Tapi kalau boleh setahun sekali tu anda kena scan, pastikan alat tu ada kat tengah. Kalau dia dah gerak ke, dia dah jatuh ke, alat tu tak berfungsi untuk mencegah kehamilan. Kita masuk kepada masalah keputihan pula. Okey, keputihan ni kan sebenarnya kalau ada keputihan, quite normal. Tapi keputihan tu kalau dia berwarna kuning, dia berwarna putih yang macam keju, ataupun dia berwarna hijau, yang tu tak normal. Okey, yang tu dah ada jangkitan kuman ataupun jangkitan kulat. So biasanya doktor akan bagi ubat dulu. Tapi kalau tak lega pun jangan takut. Kami macam doktor tunjuk tadi untuk pap smear kan, kami akan still masukkan balik alat ni. Lepas tu nampak tak yang ni? Nampak macam putik kapas nak korek telinga je. Okey. Tapi dia panjang. Kami just akan masukkan alat ni sikit untuk ambil spesimen daripada keputihan anda tu. Okey. Macam ni, tengok ni. Putik kapas. Comel tak? Okey. So, buka sikit je macam ni. Lepas tu kita masuk, kita ambil sampel untuk keputihan tu, kita hantar ke makmal. Sebab kadang-kadang kalau ubat tu tak jalan kan, kami nak tengok sebenarnya kenapa. Mungkin ada anda sensitif kepada ubat lain. Macam ubat yang kami bagi tu sebenarnya ubat tu tak berkesan untuk awak. So kami nak pilih ubat yang sesuai. Okay? Itu je. Okay. Last sekali, belum habis. Jangan bosan dulu. Jangan bosan dulu, okay? Alright. Mereka korang tengok video ni sambil makan je lah, ya. Yeah. Okay, alright. Okay, dah habis kerja rumah semua, okay? Lepas tu sambil makan tu, korang tengoklah video Dr. Sandra, okay? Now, last sekali dan paling penting adalah pemeriksaan payudara, okay? Ini payudara yang Dr. Sandra buat sendiri untuk nak ajar pesakit untuk nak macam mana nak check payudara kita. Lepas tu also bila nak ajar untuk menyusukan badan, okay, right. Nah, payudara kita mesti dicheck setiap bulan oleh anda sendiri. Tak payah malu-malu nak pergi jumpa doktor. Macam mana nak check sendiri? Okay, nombor satu, you tengok payudara tu. Okay, first you berdiri depan cermin, you tengok je payudara, buka baju lah. Okay, first tengok payudara tu. Okay, nampak normal tak? Nampak tak ada apa-apa perubahan? Perubahan dari segi warna ke, dari segi kulit dia macam ada berkedut-kedut ke, ada macam bintik-bintik putih ke? Okay, lepas tu letak tangan kat sini macam ni. Okey, lepas tu bengkokkan badan ke bawah sikit dan tengok juga. Okey, ada tak kelainan apa-apa? Alright. So bila anda tengok tu, apa yang kita nak tengok? Kulit mesti lembut dan licin. Okey, alright. Lepas tu tak boleh ada kulit macam dia, kita kata kulit berkedut-kedut macam kulit oren tu.
atau oren sunkist tu, kulit payudara kita tak boleh berkedut macam tu. Kalau berkedut macam tu, kena cepat-cepat check dengan doktor, okey? Tak boleh bengkak, tak boleh merah sama sekali, okey? Then kita nak buat apa? Alright. Sambil berdiri ataupun sambil tidur, biasanya Dr. Sandra sarankan sambil tidur, okey? So you baring kat katil, letak satu tangan di atas kepala macam ni, alright? So payudara dekat sini kan? Alright. Tangan yang lagi satu pula, anda akan mula cek payudara anda. Okey, tangan ni kat belakang kan? Imagine macam ni ya. So ini payudara tau, okey. So tangan ni dari sini, okey, naik ke atas dan ke bawah. Naik ke atas dan ke bawah. Naik ke atas dan ke bawah. Okey? Alright, naik ke atas dan ke bawah. Naik ke atas dan ke bawah sampai ke hujung. Mesti mula daripada bawah ketiak. Okey? Kita kata zigzag. Zigzag nama dia. Okey, alright. Then nombor dua, dalam bentuk yang sama kena buat bulat-bulat. Okey, so first zigzag. Lepas tu start daripada bawah ketiak tu, buat bulat-bulat. Slow-slow je, lembut. Okey. So buat macam ni. Okey, macam ni. Ha, sampailah anda sampai dekat sini, dekat. Ini kita kata areola. Ini kita kata puting, okey, sampai dekat sini. So masa check ni, apa yang anda nak lihat adalah ada atau tidak biji-biji ataupun kita kata ketulan. Okey. Kalau anda rasa ketulan, tengok ketulan tu besar ke, kecil ke, lembut ke, keras ke, dia macam macam permukaan dia tu macam batu ke atau permukaan dia lembut ke, macam tu. Okey. Kita tak boleh ada ketulan. The automatic bila anda dah jumpa ketulan tu, anda mesti terus berjumpa dengan doktor untuk doktor check balik sendiri. So nanti kami akan buat balik sendiri. Okey, kami buat balik sendiri, kami nak check ketulan tu ketulan apa, then kami akan hantar untuk check up. Okey. Dah buat yang payudara kanan, buat yang payudara kiri pula. Okey, setiap bulan. Okey, nak buat sebelum period boleh, nak buat lepas period boleh, tapi pastikan anda kena buat sendiri. Kalau lupa nak tengok gambar dia betul-betul, boleh Google, okey, dekat Google tu kan search bar tu breast self examination ataupun pemeriksaan payudara kendiri. Okey, lepas dah buat yang tu, nombor tiga pula kita nak check dekat bahagian areola ni. Okey, so apa yang Dr. Sandra nak buat, anda pegang, jangan pegang macam gunting ya, pegang dalam bentuk C macam ni. Okey, tarik ke belakang dan tolak ke depan macam ni. Macam korang pam susu dengan tangan tu, okay? Tarik ke belakang dan tolak ke depan. Masa anda buat macam ni, tengok ada apa-apa cecair yang keluar tak daripada puting tersebut, okay? So cecair tu boleh dalam bentuk yang kita kata bernanah, kita boleh nampak macam nanah ataupun nampak macam ayak bisa ataupun nampak macam susu. Okey. Yang nampak macam susu pula adalah normal untuk, of course lah, ibu yang menyusu badan. Betul tak? Anda kan menyusu badan. So kalau anda buat macam tu, memanglah akan ada susu yang keluar. Kepada wanita yang dah berhenti menyusu badan, okey, kadang-kadang untuk setahun dua lagi, kadang-kadang bila anda tekan, akan ada susu yang keluar. Sikit-sikit je, tak banyak lah. Tak cukup untuk baby nak minum. Kadang-kadang dia warna macam kuning emas sikit, macam kita kata kolos strom, yang susu yang kita dapat first tu. Bila baby lahir tu kan, first 3 days kan susu tu macam warna emas kan, colostrum nama dia. Okay, so dia akan nampak macam tu. Alright, faham ya? Okay, so kalau anda tak menyusu badan, then kalau keluar warna yang putih macam susu tu pun, anda kena terus pergi check up untuk doktor. Okay, now, so itu sahaja sebenarnya untuk hari ni Dr. Sandra nak ajar you all. So kita sebagai wanita ni memang sangat sibuk hidup kita.
Alright, otak kita memang berlari macam Usain Bolt, okay? Kita nak masak, kita nak jaga anak, kita nak bekerja, kita nak jaga husband, kita nak bersihkan rumah. Yang suri rumah pula lagi teruk kerja dia, okay? Sebab bila dia tak pergi kerja, kerja dia kat rumah tu sebenarnya lebih banyak daripada orang yang pergi kerja, okay? Sebab orang pergi kerja mungkin pengasuh jaga anak kan. So sebagai ibu, bila anda jaga anak anda sendiri, dia orang tu dari nakal dengan you all. So kerja suri rumah lebih-lebih susah, okay. Tapi jangan abaikan kesihatan anda sama sekali. Anda tu superwoman. So walaupun anda, sebab anda superwoman, anda mestilah check up selalu supaya anda tak jatuh sakit. Sebab keluarga anda perlukan anda sangat-sangat banyak. Okay, banyak ke apa ke, okay? Kira mereka tu tak boleh hidup tanpa anda, okay? So ini adalah pemeriksaan-pemeriksaan yang sangat basic untuk wanita yang harus dilakukan, okay? Alright. So saya berharap anda semua belajar banyak daripada video hari ini dan akan ikut apa yang saya ajar. Jangan takut berjumpa dengan doktor, okay? And kalau ada apa-apa soalan, tolong tanya doktor anda. Dan juga boleh tanya saya kalau anda nak. Kalau saya ada masa, saya akan jawab, okay? Alright, bye-bye you guys. Take care, you superwoman.